page 201 eh. Page. Sekejap. Okay, tu tajuk dia. Nampak eh. Okay, graph of sine, cosine and tangent function. Okay, dia di bawah tajuk ni lah. Graph of trigonometric function. Okay, so sebelum kita pergi ke graf, kita berkenalan dulu dengan dia punya angle. So kat sini angle dia, kita akan guna dua bentuk lah. Yang pertama dalam degree, yang kedua dalam radian. So awak pun tahu yang ni degree. Degree. Ni radian. Macam mana nak tahu kita nak guna yang mana, dia akan bagi syarat nanti. Dia akan bagi, dia akan letak syarat X tu, paksi X. Dia nak in between apa? 0 to 2 pi bermaksud radian ataupun 0 degree to 360 degree. Tu maksudnya dalam dalam degree lah. Okay. So, ini yang paling banyak lah ni. Paling banyak kalau kita kira yang cikgu senggat ni yang ada garis kecil-kecil ni ada sebanyak 12. Okay. So, daripada 0 degree to 360 degree. Okay, so awak tengok sini, kalau kita pakai degree tak ada masalah lah, 0 hingga 360. So dia punya half, separuh dia kat sini, kat separuh kat tengah, mestilah 180 degree. Lepas tu separuh lagi, 90. So, 180 to 70. Ni semua basic angle. Okay, so bila kita nak kecilkan lagi scope dia, kita boleh ambil lagi. Tengok dia bahagi lagi dekat, dia bahagi lagi 3 bahagian. 1, 2, 3. So 90 bahagi 3 lah. Dapatlah 30, 60, 90. Okay, so multiple 3 lah, awak tambah je. Tambah 30 sampailah hujung 360. Boleh tak untuk ni? Untuk yang degree. Boleh teacher. Okay, so bila nak convert ke radian, tak ada masalah sangat sebab awak tahu sama juga. Starting dengan 0, last kali 2 pi. Okay, kenapa kita ambil 2 pi? Sebab kita hanya ambil satu rotation saja. Satu rotation, so 2 pi. Okay, so half jadi pi lah. Half lagi jadi pi over 2. Half lagi jadi 3 over 2. Okay, so bila kita nak ambil radian, kita fokus kepada yang separuh ni, pi. So awak tengok bahagian sebelah kiri, berapa fraction dia, fraction. Dia potong 1, 2, 3, 4, 5, 6. So ada ni, ada 1, 2, 3, 4, 5. Okay, ada 6 bahagian. So bila ada 6 bahagian, maksudnya fraction awak mesti start from 1 over 6, 2 over 6, 3 over 6, 4 over 6, 5 over 6, 6 over 6. Okay, so bila kita ambil 1 over 6 ni semua pi eh. Semua ni dalam pi radian. Tapi ada yang boleh simplify. Contoh yang boleh simplify, 2 over 6 jadi berapa? Jadi pi over 3. Okay, so yang mana boleh simplify, aku kena simplify eh. So sini cikgu akan tulis pi over 6. Kalau 60 degree nanti akan jadi pi over 3. Okay, 90 degree pi over 2. 120 akan jadi, simplify lagi jadi 2 over 3. 150 akan jadi 5 over 6. Okay, pi ni actually 6 over 6. Okay, dia akan continue dengan selepas 6 adalah 7. 7, lepas tu 8, 9, 10, 11, 12. Semuanya adalah pi. Okay, so samalah. Right side pun awak kena simplify. Contoh 2, 1, 0 dia akan jadi 7 over 6. 240 kecilkan jadi 4 over 3.
Okay, then sambung lagi 5 over 3. 11 over 6, oops. Okay, so in term of pi, awak mesti tahu jugalah setiap degree tu boleh convert to pi radian. Sebab kita tak nak ambil banyak masa untuk convert. Contohnya 30 degree ni bersamaan berapa radian. Actually awak ada formula kan, multiply 180 over pi. Sepatutnya boleh je buat macam ni. So awak pun kira kat tepi 30 degree times, oh terbalik, pi over 180. Okay, boleh juga buat macam ni. So kecilkan jadi, so dapatlah pi over 6. Okay, ini kalau kita nak calculate. So kita galakkan pelajar bila nak lukis graf nanti, part C tu dia terus tengok berapa kali dia pecah kat sini. Nanti kita tengoklah dalam bentuk graf yang sebenar. Okay, ini baru basic dia, angle. So boleh kata kebanyakan graf semua kita akan pakai angle ini sahaja. Maksudnya untuk angle 20 degree, 25 degree, tak adalah dalam cerita ni. Tak ada dalam dalam skala. Okey. Boleh cikgu teruskan eh? Boleh teacher. Okey, so ini adalah antara graf yang dah belajar masa lower form. Okay, so masa lower form awak ada belajar satu graf bentuk macam ni. Satu graf bentuk macam ni. Dan satu lagi graf bentuk dia. Okay, kita ada tiga graf yang pernah dipelajari, pernah. Maksudnya dalam maths. Semua ni adalah x and y axis eh. Okay, pernah tengok tak graf ni? Satu, dua tu pernah. Nombor tiga tak pernah. Tak pernah. Ya, tak pernah. Sin, cos, tangent. Tiga pernah about function tu kan, teacher? Ah, masa awak belajar tahun lepas. Oh, form 4. Form 4 tak ada rasanya. Ya ke? Form 4 macam tak ada tajuk. Trigo je. Trigo awak form apa? Form 2 ke? Okay. So yang pertama ni namanya graf y equals sine. Okay, tips dia awak tengok shape dia. Shape dia S. Macam huruf S. Okay, yang ni graf dia y equals cos. Awak nampak shape dia macam huruf apa? U. C. Eh, bukan, tapi kita ambil tips, kita ambil macam ni S sin, C cos. Okay, so kita kata C lah. Okay, yang lastly adalah Y equal tangent. So shape dia special sikit lah. Kita panggil dia macam highway. Highway ataupun road, jalan raya. Kalau perasan jalan raya kan ada putus-putus tu kan. Sebab itulah kita panggil dia macam jalan raya eh. Okey, hanya graf tangent saja ada putus-putus ni. Putus-putus ni dia ada special name dia. Nama dia ialah okey, apa tu? Sebut-sebut. Asymptote. Ada E yang belakang ni. Asymptote eh. Asymptot ni dia punya term dia untuk mewakili garis yang putus-putus ni. Kalau perhatikan graf ni tak boleh sentuh. Haram eh, tak boleh sentuh. Maksudnya tak boleh sentuh garisan ni. Maksudnya kalau awak nak buat graf, awak tak boleh terlajak pergi ke sini. Kalau awak sentuh sini, awak akan ditolak makanlah graf kita salah konsep lah. Okay. So make sure kalau nak pergi, dia boleh pergi tapi menghampiri saja sebab dia actually infinity eh.
Okay, so kalau kita tengok semua basic angle ni, semuanya ada skala, dekat skala paksi X, semua kita potong 4 je. 1, 2, 3, 4. Yang 4 ni terus dah jadi 2 pi. Okay, untuk permulaan ni cikgu ambil pi radian dulu eh. Semua pi. Okay, so yang ni pun sama. Dia potong 4. 1, 2, 3, 4. Sini 2 pi eh. Yang ini pun sama. Sini 1, 2, 3, 4. Okay, bila awak tengok X axis awak hanya potong 4 saja, awak tak adalah guna degree sampai 30 degree tadi. Sebab so, bila kita potong 4, kita mesti cari half. Separuh mana? Separuh kat sini. Okay, so pi. Kita cari lagi separuh. Okay, sini. Pi over 2. So 1 over 2, 2 over 2. Ni actually 2 over 2 lah. Ni 1 over 2. Tapi ingat cikgu tak tulis kalau 2 over 2. Sebab dah simplify. Okay. So sini akan jadi 3 over 2. Okay, so untuk basic graph, basic graph kita hanya potong skala dia 4 section. Semua 4 section. So skala dia sama sini. Okay, so ni pi over 2, pi, 3 over 2, pi. Okay, ada masalah tak untuk ni? Untuk starting ni. Graph sine tadi bentuk dia S. Graph cos bentuk dia C. Graph tangent kita panggil jalan raya lah ya. Okay, so kat sini, awak kena tahu beberapa perkara penting. Contoh graph sine. Starting point dia. Starting dia dekat mana? Dia start. Kosong. Dekat mana? Okay, zero. Kalau sini? Media. Y itu. Jadi, okay, untuk graph basic ni, kita semua number dia 1, bawah dia negative 1. Okay, so starting dia 1. Ataupun, kita tengok graf. Kalau dia cos positif ni, cos ni positif, dia akan start dengan 1. Kalau cos ni negatif, dia akan start dengan negative 1. Okay. Tangent special, dia tak ada starting. Starting ada. Starting ada, yang tak ada nanti amplitude. Eh. Starting ada 0. Eh. Okay, then dia ada amplitude. Amplitude ni kalau belajar fizik apa? Yang wavelength teacher. Ah, macam waves tu kan? Yang waves tu ni amplitude dia kan. Okay, so amplitude dia berapa untuk kes ni? Tinggi dia. Ayat 1. Okay, so amplitude dia 1, atas 1, bawah 1. So satu unit lah kita panggil. Eh. So yang ni pun sama. Graph cos pun sama. Macam mana dengan graph sine? Ada nampak tak berapa apa-apa nombor cikgu tulis tak itu? Tak ada amplitude. So amplitude. No amplitude. Okay, tak ada amplitude. Dia special lah sebab dia boleh tinggi dia sampai mana pun boleh asalkan tak sentuh asymptote. So dia no amplitude. Okay, satu lagi istilah awak kena tahu, cycle. Okay, cycle dia ialah kitaran dia, kitaran. Okay, kalau kita tengok untuk cukupkan satu huruf S ni, graph sine dia kat sini cukup satu S dia. So, satu kitaran. Cycle dia one cycle. Kalau cos pun sini one cycle. Semua untuk kes yang basic ni one cycle. One cycle tu maksudnya cukup satu macam ni. Apa yang kita kata two cycle, kita sambung lagi. Kalau kita sambung lagi huruf S ni jadi dua kali, dia akan jadi two cycle. Boleh faham tak maksud cikgu two cycle? Boleh. Ni S awak. Okay, lepas tu awak sambung lagi. Two cycle. Kalau cos pula macam ni. Lepas tu awak sambung lagi. Jadi two cycle. So untuk kes ni, untuk basic, semua one cycle. Okay, dengan aplikasi tiga graf yang pertama ni, kita boleh lukis apa-apa saja graf arahan dia lah. Contoh. Ni dah eh? Dah tu. Okay, questions. Okay, awak tengok perkataan kat depan ni kalau dia kata sketch.
sketch, ada dua term eh untuk SSM yang sekarang ni, ada dua, satu sketch, satu draw. Okay, sketch maksudnya kita boleh bebas guna, boleh guna A4 paper ataupun test pad kita tu lah, kertas. Tapi tengoklah, sebab awak ni exam nanti semua jawab dalam kertas soalan. So kita jangkakan dia bagi kertas A4 lah kan. Maksudnya blank page dia tu A4. Tapi kalau dulu jawab dalam test pad, so ada garis. Kan dulu test pad dia bagi seorang satu, so ada garis. Bila ada garis, lebih selamat. Bila A4, ada orang terbuat garis sengit, ada orang straight, ada orang ternaik ke atas. Ha, tu dia risiko sikit lah dari segi line dia. Okay, so ini untuk first time ni kita sketch je. Sketch graph of, kita ambil satu dulu eh. Okay, kita tengok sign dulu. Sebab graph sign ni dia punya konsep eh. Okay, yang pertama kita ambil sign. Okay, dia ada y equal negative 2 sine 2x. Okay, so bila awak nampak saja macam ni, negatif 2 sin 2x. So awak tengok balik dia punya graf, ialah graf sin. Graf sin tadi awak kena tahu beberapa perkara lah. Contoh cikgu kata starting 0. Okay, awak pun tahu. Okay, start 0. Lepas tu awak kata bentuk dia S, tak ada masalah. Okay, yang penting kat sini kita kena tengok depan dengan tengah ni. Kalau dia ada number, ada sifir dia eh. Contoh yang tadi cikgu bagi y equal sin x. Awak ada nampak apa-apa number tak kat sini? Sebelah ni ada number tak? Sebelah ni ada number tak? Tak ada. Tak ada, teacher. Eh, orang maths mesti nampak number. Satu, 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 satu. Haa, kalau orang maths kalau orang cakap tak ada number, bahaya. Satu. Okay, ni dekat sebelah x ada number tak? Ada. Ada, satu. So satu ni, satu ni ada maksud. Satu yang kat depan ni maksud dia amplitude. Maksudnya tinggi dia nanti satu. Satu yang kat tengah ni dia nak bagi tahu kat awak maksud dia ialah one cycle. Okay, so sekarang berapa? Negative two. So amplitude dia? Negative two. Okay, so awak nampak negative, dia akan starting dengan negative ni. So amplitude two, cycle? Two. Okay, ingat eh, tadi bila kita buat satu cycle, satu cycle kita buat potong 1, 2, 3, 4. So sifir dia 4. So kalau 2 cycle, kita kena buat berapa kali senggat tadi tu? 8. So kita pakai sifir 4. So 2 darab 4 sama dengan 8. Ni bahasa Inggeris ni apa eh? Cikgu tak pasti senggat ni. Okay, so kita akan potong 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, okay, so untuk kurangkan risiko dia punya scale ni tak sama size, biasanya lembaga peperiksaan cadangkan kita pakai, okay, daripada sini, daripada sini ke sini ni awak ambil 1.5 cm. Cuma pembaris ni dia tak ada, tak ada garis tu, tak ada number. So kita galakkan ni yang seragam, uniform lah, uniform scale. Kalau kita ambil tengok macam cikgu buat ni, ada jarak yang tak betul sikit, nanti graf awak tak sama saiz lah. Itu je. Tapi disebabkan soalan ni sketch, masih kita terima lah kes yang macam ni. Okay, kemudian disebabkan dia kata tadi amplitude dia 2, kita ada number 2 kat atas, ada number negative 2 kat bawah. So number 1 ni kita agak-agak je ada, tapi tak perlu tulis. Okay. So settle, letakkan scale dia, ujung sekali 2 pi, half adalah pi. Okay, so now dia bukan lagi ada 4 section, dia ada banyak ni. So kita hanya kira berpandukan pi ni. Awak tengok berapa dia potong sini.
Kalau belajar pecahan masa kecil-kecil dulu macam ni kan. Okay, berapa satu pecahan ni? 1 over 4. Okay, so kita bolehlah labelkan dia 1 over 4. Okay, so cikgu akan label sini 1 over 4 pi. Lepas tu? Dah 2 over 4. Boleh simplify tak 2 over 4? 1 over 2. Boleh. Okay, so boleh simplify. Lepas tu 3 over 4. Pi ni actually 4 over 4. So continue 5. 6. 6 tu boleh simplify. 7. Okay, so complete 2 pi. Okay, untuk first ni cikgu akan guna kaedah plotting eh, plotting. Okay, plot tu lebih senang daripada calculate. Senang je, plot tu kita akan selang seli. So kita tahu tadi graf sine mesti starting from zero. Okay, so selepas tu kita kena plot negative tu. Kat sini eh. Okay, so sekejap cikgu letak pembaris sebab takut dia lari eh. Okay, so sini eh, sini. Okay, so selang seli eh. Lepas tu zero balik. Naik dekat negatif tu. Okay, lepas tu kita akan turun balik. Boleh tak? Ni dia selang seli. Naik turun, naik turun. Tapi awak mesti tahu starting point zero. Lepas tu tadi negatif tu amplitude dia starting dengan negatif. So ke bawah dulu. Lepas tu awak dah tak boleh nak pergi bawah lagi. Dah tak ada number. So naik atas balik. Zero. Positif tu. Zero. Negatif tu. Zero. Positif tu. Dan last kali zero. Okay. So nanti kalau awak pakai kertas A4 ataupun kalau kertas test pad tu memanglah ada garisan. Okay. Dia akan ukur lah. Contoh awak letak 2 ni kat sini, tengok plotting dia mungkin dah lari sikit bawah kan. Tapi tengok keadaan lah. Kalau dia strict biasanya salah lah ni. Biasanya dia mesti naik ni. Okay macam ni. Ni salah lah ni, nampak tak? Dia cikgu dah plot dia lebih daripada negatif tu. So kena padam. Okay, so kena buat betul-betul lah kat sini. Sini eh, negatif tu. Sini tadi, negatif tu. Okay, so bila awak dah tengok betul, awak boleh terus sambung jadi graf. Okay, so graf dia senang je. Kalau boleh kita buat satu nafas. Tapi kalau tak boleh, kena stop-stop lah. Sepatutnya terus, jangan stop. Okay. Graf dia bentuk S tadi kan. Ni macam dah susah dah kalau tak stop eh. So kena berhenti kejap. Sebab cikgu pakai tablet ni susah lah. Awak pakai kertas patutnya boleh sekali harung. Okay, graf dia mesti curve dan curve dia bentuk kuadratik eh. Okay, dapat tak? Dapat je. Macam ni nampak graf ni bentuk S. Cuma S dia terbalik, dia reflect daripada graf positif. Bila dia reflect, awak tengok berapa cycle kat sini? 2 cycle eh. 2 cycle. So graf ni betul sama seperti yang digambarkan pada soalan. Amplitude 2, cycle 2. Okay, so kita kira jawapan ni betul lah. Tak ada masalah dengan graf. Okay, tu graf yang pertama. Okay, boleh eh untuk negatif. Yang kedua, boleh. Dia ada banyak eh bentuk tapi cikgu tak dapat bagi semua contoh lah. Okay, yang kedua dia bagi 3 sin 3 over 2x. Cher? Yeah? Can you go up a bit and I want to take a picture? Oh, atas. Sekejap lagi cikgu send PDF dia. Yang ni OneNote ni boleh bagi PDF. Teacher. Okay. Yeah. Yang Y axis tu, yang nak plot apa nombor 2 tu, mesti kena guna pembaris ke atau main ni je? Itulah yang pembaris tadi kita letak, kita nak pastikan betul tak maximum point dia tu betul dekat tu. Macam ni.
actually yang Y axis garisan dia pembaris. Tapi yang nombor dia ni ke nak ambil, nak ukur skala ke? Skala tak, yang axis tu je. No, axis pembaris. Okay. Skala pun kena betul lah. Kalau dua janganlah letak bawah sangat. Atas sikit agak-agak ada nombor satu, lepas tu bawah nombor dua. Sebab nanti kita akan ada continuous dia, dia akan ada ni lah, dia akan buat straight line kat sini. Soalan complete set dia tu akan ada satu straight line. So kita kena spacekan number satu kat sini. Cuma kita tak galakkan tulis lah satu tu eh, mengganggu. Okay, so untuk question B, okay, cuba baca apa dia, apa yang ada maklumat sini. Ada 3 dengan 3 over 2. Okay, 3 ni apa? Amplitude. Okay, so nanti awak tahu ketinggian dia boleh bayang 3. 3 over 2 tadi? Cycle. 1.5 ataupun 1.5 cycle. Cycle dia tak complete, tak complete tu lah. Dapat 1.5 je. So macam mana nak tahu nak potong berapa ni? Awak kena pakai sifir 4 tadi. Benar, potong 6. Potong 6. Sebab awak time 4. So dapat 6 kan? Betul tak? Betul. Okay, so bila kita nak potong 6, kita pun akan buat X axis dulu lah. Okay, so buat X axis. Anggaran saja eh, potong 6 tadi. Okay, Y dia 3, so tinggikan sikit. Okay, so awak pun buatlah 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, X 0. So 3 tinggi sikit. Sebab kita space untuk 1, 2, 3. So kalau atas ada 3, bawah pun masih ada negatif 3. Okay, so macam tadi cikgu kata letak scale dia dulu 2pi. Lepas tu half dia kat sini pi. Okay, so macam mana fraction dia? Pi over? Pi over 4. 4, cuba tengok total fraction dia potong berapa. 1.6 kan? 1 over 3. Haa, potong 3 kan, tengok daripada pi ni. Dia potong ke sebelah sini ada 1, 2. So ada 3 section. Ada 3 bahagian ni, 3 pecahan, so pi over 3. Okay, so pi over 3, 1 over 3, 2 over 3 lah kat sini. So 3 over 3, sambung 4 over 3, 5 over 3. Okay, so kita dah belajar tadi kalau sign mesti start dengan 0. Okay, 3 tadi positif 3, so kita naik dulu. Lepas tu turun. Turun lagi. Okay, dah tak boleh turun, naik balik. Okay. Okay, dia just selang-seli je. 0, lepas tu 3, 0, negatif dan sambung. Okay, so awak boleh terus buat dia punya graf ni. Ingat eh, kuadratik. Bentuk dia kuadratik. Tapi sebab cikgu buat kurus ni, mungkin scale kita bukan 1.5, dia akan jadi kurus macam ni. Kalau awak ambil scale awak 2 cm, dia jadi lebar. Kalau ambil 1 cm, lagi kurus. Saya silap macam ni je. So kita galakkan ambil 1.5 lah. Okay. Okay. So bila awak tengok sini, graf awak ni memang betul tak 1 over 1.5 cycle. Ni 1 cycle huruf S. Betul. Lepas tu dia tak habis lagi cycle dia. Okay, so betul. So graf ni awak kena confident lah, memang awak lukis betul. Okay. Itu saja untuk 3 sin 3 over 2x. Okay, ni y. Okay, dan bentuk yang seterusnya. Y equal. Okay, y equal to sin x plus 1.
Okay, so tiba-tiba je ada satu lagi kat sini plus one. Macam tadi tak ada, tapi kali ni ada. So ada kat sini dengan sini yang highlight ni yang ada maksud lah eh. Okay, so maksud yang pertama. Apa maksud tu ni tadi? Amplitude. Okay, amplitude equal amplitude tu. Okay, yang highlight ni yang tak ada number ni. Cycle. Apa tadi? Cycle. One cycle. Okay, plus one ni actually plus or minus dia adalah shifted. Tambah. Shifted. Okay, maksudnya shifted ni awak naikkan ke atas satu. Setiap plotting mesti naik ke atas satu ataupun graf tu kita tolak dia ke atas. Kalau plus one, tolak ke atas. Kalau minus one, tolak dia ke bawah. Macam awak pump lah, pump eh. Okay, tak apa. Yang ni biasanya untuk dapatkan graf ni kita mesti buat yang basic dia. Okay. Dia punya senggat ni 4 je, so kecil je. 1, 2, 3, 4. Okay, kali ni awak awak sedang, kalau awak lukis, awak lukiskan paksi dia pakai pen ke pensel? Pen. Okay, paksi boleh pakai pen, tapi graf mesti pensel. So untuk yang ada shifted ni kita galakkan memang pakai pen. Pakai pen untuk paksi saja ni yang basic ni. Tapi nak plot nanti mesti pakai pensel. Okay, so untuk shifted biasanya kita akan plot, tapi kita ada dua cara. Yang pertama kita tahu tadi graf sine. Okay, letak skala dulu 2 pi. Pi. So pi over 2. 3 over 2 pi. Okay, so kita akan plot dulu. Starting from 0, then positive. Okay. Cikgu dah plot. Okay, untuk first ni cikgu akan lukis dulu eh. Tapi next time mungkin kita tak lukis lah. Kita akan terus shifted. Okay, so ini adalah graf apa yang cikgu lukis ni. Adakah namanya y equals sin 2 sin 2 x plus 1? Ini nama graf ni adalah y equal 2 sin x sahaja. Nama graf ni dia ada kekurangan, dia ada plus 1. Plus 1 belum lagi. Okay, so untuk dapatkan dia plus 1, awak kena pumpkan graf ni ke atas. Awak tolak ke atas sebanyak 1 unit. So 0 akan naik ke mana? 0 ni kalau kita tolak ke atas satu, dia akan naik ke nombor 1 kan? Ha, so bermaksud koordinat dia dah berpindah ke sini. Cikgu tukar jadi bulat eh. Okay, 2 ni akan berpindah ke mana? Dia akan berpindah ke ketiga. So kena adjust ni. Okay, so sepatutnya awak punya garis tadi ada naik atas sikit lagi. Ada number 3. Okay, so dia akan naik ke sini. Okay, senanglah kita pindahkan ikut koordinat ni plotting dia. Kalau negatif tu pula akan pindah ke negatif 3 ke? 1, negatif 1. Negatif 1. Sebab negatif 2 plus 1 dapat negatif 1. Okay, so naikkan dia ke sini. Dan yang last tadi follow je. So yang warna hijau ni adalah dia punya graf yang soalan lah. Cikgu? Ya? Yeah. The exam tak payah lukis yang graf warna merah, right? Okay, so betul. Kita galakkan pelajar tak lukis. Sebab tu tadi cikgu kata plot dulu. Untuk first time ni cikgu lukis sebab nak tunjuk kat awak dia dah berubah tempat. Tapi in case awak dah terlukis dan susah nak padam sebab awak guna pensel, paksi ni pensel. Kalau padam nanti semua terpadam. So boleh padam putus-putus macam ni. Boleh buat dia dot line. So dot line ni tak dikira masa exam. Kita anggap ni bayangan je lah. Graf sebelum. Faham cikgu. Okay. Tapi kita galakkan baik awak padam supaya tak ganggu. Sebab cikgu kata tadi package questions ni dia ada straight line. Nanti awak akan lukis satu straight line. Tiba-tiba awak tersalah, awak pergi dekat sini pula. Sedangkan sebenarnya awak nak dekat warna hijau. Dia mengganggu lah. So kita galakkan pelajar buat satu graf saja dekat satu
lukisan. Okay, so macam mana cara kalau nak buat graf satu lukisan? Maksudnya awak plot sahaja. Lepas tu awak fikirkan dia kata tambah satu, awak tambah satu. Tukarkan plotting dia. Kemudian lukiskan bahagian yang sebenar. Yang ni boleh padam, padam, padam. Tak payahlah padam garisan sebab kita tak lukis. Okay. Dan ingatlah kalau ada shifted ni, biasanya kita galakkan pakai pen untuk paksi. So bila awak padam, dia tak efek. Tak efek awak punya exist. Okay, untuk shifted ada masalah tak? Plus one? Tak ada, cik. Tak ada, teacher. Tak ada. Ingat eh, kalau plus one ni boleh je dia duduk kat depan macam ni. Sama je maksud dia. Sama je. Ini maksud dia sama. Dia boleh juga tukar bentuk soalan. Dia kata 3 minus 2 sine x. Okay, kalau awak confused, awak boleh baca dia sebagai negative 2 sin x plus 3. Okay, maksudnya shifted dia plus 3. Graf dia nanti amplitude negatif. Ha, macam tu, kita yang baca dia. Yang ada number ni, kita boleh letak dia kat belakang, boleh letak dia kat depan. Okay. Sekejap. Okay, dan yang last, bentuk dia adalah yang ada modulus. Okay, kejap. Okay, so question D, y equal 4 sine x. Okay, tak ada masalah, sama je, konsepnya mesti sama sahaja. Okay, dia punya senggat tu ada 4 saja, so tak ada apa panjang, 4 cx. So potong 1, 2, 3, 4. So sini x exist. Bagikan scale dia. Okay, berapa dia punya amplitude? 4. Amplitude dia ni sini. Okay, 4. So tulis sini 4. Tinggi sikit lah 4 sebabnya dia dekat atas. 84. Okay, cuma sekarang ni dia ada modulus tu. Last kali kita takkan buat modulus dulu. Kita akan buat yang 4 sine 1x ni. 1 ni maksudnya 1 cycle. Okay, so masa awak nak buat 4 sine x tadi, awak pun dah tahu dah graf dia start dengan 0 tadi, tak ada masalah lah. Kalau awak tak nak plot, awak boleh lukis terus. Tapi bila awak lukis terus, katakan awak lukis, lepas tu awak check sini betul tak? Ha. Kalau confirm betul tak apa, contoh cikgu check. Okay, lari, ha, nampak lari. Maksudnya awak turning point awak tu tak kena dekat nombor 4. Sebab tu kita ajar suruh plot jugalah, plot. Okay, so cikgu biasa, cikgu akan plot. Bila kita plot, kita dah ukur pembaris kat sini betul. Mata kita sama dengan segaris dengan 4. Okay. So bila awak plot, awak tahu graf dia mesti pergi ke sini. Oh, salah. Sekejap. Okay, so graf dia dah cukup syarat. Cuma graf ni bukan namanya modulus. Graf ni nama dia biasa je, 4 sin x. Bila awak nak modulus kan, apa maksud modulus? Positive. Maksud modulus? Always positive. So dia always positive. So tak boleh lah ada graf yang negatif kat bawah ni. Graf padam ni tak boleh ada. So nak padam, tak ada terus. Ada, cuma dia reflect. Reflect. Oh. Awak reflect kan, oh, dia yang negatif. So dekat. Ah, yang negatif ni reflectkan dia ke positif 4. So dia akan naik ke atas. Dari dua bump. So bila kan. Okay, so sekejap ya. Nanti masa exam awak tak boleh padam macam tu. Sekejap. Cikgu kena back balik. Okay, so cikgu dah reflectkan dia ke atas ni, ke 4. So graf dia akan jadi yang barulah. Pantul. Okay, bila dah pantul, graf bawah ni patutnya padam terus ataupun dot dot line eh.
Kalau nak padam terus tak mengganggu penulisan, awak padam je. So graf yang ke atas ni lah baru namanya y equal modulus 4 sin x. Okay. Boleh faham tak maksud ni? Modulus. Boleh teacher. Okay. So dia boleh keluar modulus ni banyak bentuk lah. Contoh dia kata negative 3 sin x. Adakah semua graf ni akan berada dekat atas juga? Sebab kalau fikir negatif macam ni, adakah graf dia akan jadi sama juga? Betul cikgu. Ah, sama, sama. Juga. Sama, dia akan reflect ke atas juga. Okey, dan dia juga boleh keluar. Dia letak negatif, dia letak dulu positif sin x. Lepas tu tiba-tiba ada pula shifted. Ha, ni untuk markah paling banyak yang ada modulus dan shifted. Ada modulus, lepas tu ada pula shifted. So tak ada masalah, awak buat dulu graf yang ini, settlekan dia sampai dapat bentuk bukit tadi tu. Lepas tu tambah satu. Tadi graf awak bentuk bukit tu macam ni. Satu tiga lah kan. Tambah satu, dia akan naik ke atas kan sini. So tinggi dia akan jadi berapa? Tiga. Tadi kosong dengan dua, so dia akan jadi tiga kan. Ini akan jadi satu betul. Yang hijau adalah graf yang shifted. Tadi kosong, tinggi dia sini, oh satu pula dah. Okey betul lah, tadi tinggi dia kat sini dua. Betul tak? Ni tinggi ni, tinggi yang merah ni. Amplitude dia. Sebab sebab tu kan, tu sin x. Okey sekarang tinggi dia dua dah tambah satu, tinggi dia dah jadi tiga. Okey so nanti mungkin kalau awak ada soalan yang dia beri graf macam ni, lepas tu awak nampak tinggi dia 3, sini nombor 1, dia suruh awak namakan graf ni. Nama dia adalah y equal modulus 2 sin x plus 1. Kena fikirlah sikit macam mana boleh bagi nama. Kalau dia suruh lukis lagi senang daripada dia suruh bagi nama. Kalau bagi nama dia lukiskan graf kat awak, dia minta apa nama graf ni. So ni kena ikut konsep yang awak belajar. Okey, kejap. Okey, dia ada empat saja bentuk asas. So nanti bila awak pergi ke soalan cos dan tangent, sama saja konsep dia, tak ada masalah. Okey, macam mana? Boleh cikgu teruskan untuk cos? Cos cikgu tak ambil empat-empat bentuk lah. Boleh, teacher. Boleh? Boleh. Okey, kejap. Sekejap ya, cikgu nak try ni juga. Okay, sekejap. Okay, so kita ambil graf cos. Kita ambil graf cos, tadi nombor, tadi cikgu bagi nombor berapa eh? Tak ingat lah. Dua. Ada A, B, C. So sketch of, okay nombor satu, so kita pergi nombor dua lah. Okay question tu, sama eh. Tapi kali ni cikgu nak ambil draw pula. Draw. Awak ada kertas graf ke? Kalau draw ni kena guna kertas graf. So untuk first ni, kejap nanti cikgu tengok ada kertas graf tak dalam ni. Draw y equal. Okay kita ambil. Kita ambil soalan yang ada kat sini. 3 minus 2 cos 3 over 2x. Okay, then dia kata x kita ambil daripada 0 hingga 2 pi. Okay, tapi awak ada nampak perkataan draw ni bermaksud dia nak awak mesti draw graf tu pada graf paper. Okay, so graf paper sekejap ya. Ada tak graf paper sini? Okay, sekejap, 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 sekejap. Teacher, ni shift 3 lah kan? Bukan?
Hello. Okay, macam mana? Tak dengar juga? Ah, baru dengar. Dia dapat dah juga. Sistem dia kot. Okay, so cikgu present balik. Okay, untuk yang ini, kejap. Ya Allah. Okay, so dia nak awak guna calculator. Calculator awak tu sepatutnya boleh mode radian. Boleh ambil mode RAD. Okay, tapi kalau tak boleh, awak kena fikir balik tadilah kosong ni. Kalau pi over 3 tadi ni 60 degree. Yang ni tadi 180. So ni 120. Yang ni tadi 210, 270. Dan last kali ni betul tak 360? Macam salah je. 66. 6 darab 4 ni 240. Salah ni. 300. Okay, semuanya save 6 kat situ. Okay, so kat sini kalau cikgu punya calculator ni, kita kena kira lah. Contohnya dia kata 3 minus
2 cos awak masuk dalam formula terus. 3 over 2. Lepas tu gantikan degree dia yang pertama 0 eh. 0. 0 degree. Sebab kalkulator ni cikgu tengah setkan dia mod degree. Okay, so jawapan kita akan dapat 1. So kita akan tulis sini 1. Okay, boleh tak? Boleh. Okay, dalam masa yang sama kita tak payahlah ubah kat kalkulator tu. Awak just modify bahagian 0 tadi, tukar jadi 60 degree. Dia akan keluar 3. Okay, tulis sini 3. Ini lebih cepat lah sebab kita kira guna kalkulator. Tak payah fikirlah ada nombor. Maksudnya tak payah fikir graf tu nak nak apa, nak plot selang-seli. Okay, lepas tu tukar jadi 120. Dapat 5. Okay, then awak completekan dia sampai yang terakhir tadi. Dapat 3. Dapat apa sini. Lepas tu okay, so awak akan dapat 1. Dapat 3. Lepas tu dapat 5 balik. Okay, untuk kira ni ada masalah tak? Kira ni maksudnya kita masuk dalam kalkulator kita sama seperti Y sama dengan okay. Tapi yang masalah dia ialah untuk menentukan ni eh. Awak nak tentukan dia punya ni. Awak yang kena fikir nak tentukan kosong ni tak ada masalah. Nak tentukan kosong dengan 2 pi ni wajib ada. Dengan ni. Nak tentukan over berapa ni macam mana nak tahu tadi? Kenapa awak buat dia over 3? Sebab ada 3 senggat tu. 6 senggat tu. Okay, betul. Sebab 3 over 2 tadi times 4 jadi 6. Okay, so mesti jadual awak ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 0 ni kita tak kira lah sebab dia dekat y axis. Okay. Okay, so bila dah ada macam ni, dekat kertas graf mesti jelas lah. Kertas graf awak mesti ada setiap nombor. Kalau nombor awak berakhir dengan 5, mesti ketinggian awak tu ada nombor 5. Dia nak macam tu. Okay, cikgu tunjuk yang satu lah sebab kertas graf ni agak leceh sikit lah. Sebenarnya kalau awak ada kertas graf yang sebenar lagi senang. Ni sebab dalam ni. Sekejap. Okay. So cikgu mesti ambil skala betul sebab ni kertas graf kita nampak kotak dia. Katakan cikgu ambil 1, 2, 3, 4, 4 kotak macam ni. Sini 1. So sini mesti 1, 2, 3, 4 juga. Tapi semua ni negatif lah ya. 3 ha, kena sambung lagi. Sebab kalau kita ambil kotak dia sikit sangat, awak ikutlah kalau kertas graf awak ambil skala 2 cm. 2 cm tu maksudnya satu kotak biru tu eh. Negatif 4, negatif 5. Kalau kertas graf tak boleh. Kalau bawah dah ambil 4 unit, atas pun kena ambil 4. Mesti ambil sama eh. Atas pun ambil 4 kotak ni. Untuk kertas graf awak ambil dia sebagai 2 cm eh. Alamak, muat dah ni. 4, 1, 2, 3, 4. Macam ni. 5. Okey, tadi potong 6. Okay, so kita dah boleh start plot. Plot dia mesti betul sebab dia ada graf. Dia ada bentuk graf paper tu. So maksudnya tak ada masalah untuk graf lah. Okay, 4 over 3. 4 over 3 pi, 5, 6. Okay, so awak nak plot, awak ikut saja jadual awak tadi. Kalau 0 tadi plot dekat 1. Kalau pi over 3 plot dekat 3. Okay, so tak ada masalah untuk ukur dengan pembaris eh. Yang ni plot dekat 5. Okay, lepas tu dia akan turun balik dekat 3. Turun lagi dekat 1. Okay, then dia akan turun dekat 3 balik. Naik balik ke 3.
dan berakhir dekat 5. Okey, boleh tak? Boleh je. Okey, so tengok maksudnya awak dah tak perlu fikir ni nak naik satu ke, sebab kalau ikutkan soalan ni tadi ada shifted. Shifted dia berapa? Plus ke minus? Plus 3. Ah, shifted plus dia plus 3, maksudnya awak kena plot dulu negatif tu cos 3 over 2x. Lepas tu awak kena plus 3. Tapi untuk case yang draw ni, sebab kita dah ada jadual, kita dah tak payah fikir dah nak shifted ke apa, kita plot sahaja apa yang kita kira dekat jadual. Tapi ingat ni graf cos, boleh ke cikgu buat macam ni? Ha, tengok dulu tu. Boleh tak? Dia dah shift daripada negatif tu ke teacher ni? Macam mana? Sepatutnya ni graf asal. Ni graf asal patutnya dia duduk kat bawah, lepas tu tambah 3 dia akan jadi positif kan? Negatif tu kalau tambah 3 dapat negatif 1 kan? Positif 1 lah. Sebab tu awak tengok dia start dengan positif 1 ni. Cuma bentuk graf ni betul tak cikgu buat? Sebab graf cos tadi kita kata bentuk dia C kan? Maaf je. So salah ni macam bentuk S. Awak tengok bentuk dia macam huruf S. So dah salah bentuk. So kena hati-hati. Graf cos memang kena hati-hati. Bentuk dia mestilah huruf C. So bentuk dia macam ni. Awak mesti start dia lengkung dia ni. Dia fleksibel. Sebab sebenarnya dia ada lengkung kat sebelah kiri ni. Dia ada tapi kita tak wujudkan exist negatif. So kita kena make sure macam kita buat tangan kita dari sini pergi ke sini. So actually dia lengkung lah . Sebelah kanan ni sepatutnya lengkung. Stop. Okay, so dia akan naik macam ni. Ni baru kuadratik. Okay, susah sikit. Kita kena. Okay, so kita ini ada graf berapa cycle? Ni 1, lepas tu half. Okay, 1.5. Betul tak soalan tadi 1.5? Okay, betul. 3 over 2, so betul cycle awak. Okay, itu saja. Kalau kita dia suruh draw, maksudnya kita buat jadual, kemudian kita plot apa ikut jadual tu. Beza dengan yang macam sketch tadi, actually sketch tadi boleh juga buat jadual. Tapi awak akan ambil masa yang lama sebenarnya buat jadual . Kau awak rasa buat jadual lebih senang? Penat cikgu. Awak kena buat jadual. Tapi actually buat jadual confirm betul lah. Confirm betul dia punya graf. Sebab semua nombor ni awak dapat daripada calculator. Okay. Okay. So ada soalan tak setakat tu? Itu tadi graf cos dengan jadual. Cikgu nak tengok satu graf tangent. Boleh teruskan tak? Bermaksud tadi kita tak pakai langsung buat C negatif . C Y negatif tak ada langsung . Okay, so kita ambil satu graf tangent. Ada modulus . Okay, so graf tangent dia kata negatif tangent, sorry, negatif modulus negatif 2 tangent x. Okay, hati-hati . Sebab tangent ni dia satu negatif ni kat dalam ke kat luar? Dalam. Kalau dalam selamat. Kalau luar dia kena hati-hati sikit. Dalam
negatif ni akan jadi positif lah sebab dia lawan dengan modulus. Teacher, teacher, your lighting. Lagging. Balik kan sekejap. Dia kena stop presenting kot, berat lah sekarang ni. Google Meet sekarang ni macam ada problem sikit. Dia berat. Awak Microsoft Teams ada Teams? Ada tapi tak I don't think everyone has Microsoft Teams. Zoom cikgu. Okay, nak kena install pula. Okay, so cikgu dah stop presenting, boleh dengar? Boleh je. Okay, boleh lihat sekarang. Boleh teacher. Okay. Sebab terlalu ramai sini yang pakai Google Meet, so dia dah berat sikit. Kalau video ni pun selalu sampai dalam 2 jam, sekarang dah 1 hari pun sampai. Dia lama sikit dia loading. Okay, so kita sambung lagi sikit lagi. Okay, next, tangent ni 1x. So kita just buat 4 jadual ni, 4 saja. So ujung ni letak 2 pi. Sini letak pi. So pi over 2 lah, half. Okay, so awak calculate guna calculator. Okay, kalau calculator awak ada mod radian, awak boleh je terus calculate dia guna radian eh. Tapi untuk ni cikgu pakai degree. So degree cikgu sini akan jadi 180, 360. So ni half jadi 90. Okay, so cikgu akan tekan calculator negatif. Cikgu tak tekan modulus eh, sebab sini tak ada modulus. Negatif 2, tangent 0. Dapat 0. Okay, negative 2 tangent 90. Okay, max error macam mana? Cuba tekan, calculator awak max error ke? Kalau negative 2 tangent 90. Ya, cik. Tak dengar. Haa, teacher, max error. Dapat apa? Ya, max error tadi awak ingat kan? Dia yang asymptote. Actually dia infinity. Infinity ni tak boleh dilukis lah. Okay, then awak kira lagi 180. Okay, awak akan dapat 0. So kira lagi 270. Dapat lagi max error, so infinity lagi. So kira lagi 2 pi. Awak akan dapat 0. So macam mana nak plot? Macam tak ada number je. So awak kena ingatlah graf tangent tadi pun memanglah dia tu tak ada. Tak ada number kan? Number dia ada nombor 1, 1 pun tak ada. Pasti Y dia tak ada number. So sebenarnya kita dah tak payah buat jadual pun tak apa untuk tangent. Okay, kejap. Ya Allah Akbar, tak boleh tak boleh. Okay, sekejap eh. Okay, ni pun dah. Okay. So tangent tadi awak ingat dia ada, tadi kita senggak dia 4, 1, 2, 3, 4. So sini 2 pi, sini pi, pi over 2. Okay, so paksi Y memang tak ada nombor, walaupun dekat depan tu ada nombor negatif ke positif ke, tak ada number. So apa kita buat, dia ada, boleh dengar tak? Boleh. Tak dengar lagi ke? Dengar cikgu. Boleh dengar. Takut tak dengar. Okay. Ingat dia ada tadi asymptote dia. Cikgu lupa nak beritahu sifir dia. Dia ada sifir dia, asymptote dia nak hafal. Okay, so sini dan sini. Okay, sifir asymptote kita kalau nak hafal sifir dia asim apa ni asymptote. Sifir dia 1, 2, 2, 2 macam tu eh.
Okay, bermaksud kalau awak ada dua cycle nanti awak ada 8, ada banyak. So dekat first, yang pertama je dekat first. Lepas tu 1, 2. Okay, kat sini. 2 kat sini. Okay, faham tak maksud cikgu? Apa maksud 1, 2, 2 tu? Maksudnya masa kita nak letak asymptote tu, kita pakai sifir 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2. So dekat senggat yang pertama, lepas tu kita kira 2 senggat, buat lagi asymptote. Lagi 2 senggat, buat asymptote. Lagi 2, lagi 2 dan seterusnya. Okay, so untuk kes ni sebab ada 4, ada 4 senggat, so kita just ada 2 asymptote lah. Okay, graf ni kalau ikut memanglah kalau kita plot, ibaratnya tak boleh dilukis. Dia akan macam ni je plotting dia. So macam mana nak lukis? So kita pun tahu graf asas tadi. Kena ingat, graf asas macam ni. Positif. Ni untuk yang positif eh. Kalau dia positif, graf kita macam ni set dia. Tapi sekarang graf ni negatif. So bila negatif, graf awak sepatutnya reflect. Reflect. So kalau asalnya macam ini, kalau reflect jadi macam ni. Macam ni eh. Okay, so kita tak nak yang positif. Kita nak yang negatif saja. So macam ni. Okay. Ni graf yang asal macam ni. Macam ni. Okay, so cikgu akan reflect macam mana. Yang ini akan naik ke atas. Ini akan turun ke bawah. Awak kena imagine sikit eh, reflection dia. Boleh tak? Yang ni tadi patutnya macam mana tadi? Ni ke sini. Dia akan naik ke sini. Dia tak boleh sentuh eh. Okay, ni graf dia. Okay, faham teacher. Betul tak yang last ni patutnya dia tadi macam ni. Kalau reflect ke sini lah, ke sini. Okay, ni adalah graf y equal negative 2 sine, 2 tangent, 2 tangent x. Tapi awak kena ingat dia ada modulus. So bila ada modulus, yang kawasan negatif ni semua kena pergi ke positif. Atas ke. Yang ni ni ni. Yang ni kena jadi positif. So awak kena reflect lagi sekali. Reflect lagi sekali. Cikgu ambil warna hijau. Okay, so ni naik atas macam ni. Okay, yang ni pula naik atas macam ni. Okay, ni lah graf kita yang sebenar. Graf dia sepatutnya ada bentuk macam U, macam mangkuk tu eh. So yang bawah ni boleh buat putus-putus. Pi over 3 rather. Pi over 2. Okay, boleh ke tu? Boleh teacher. Boleh teacher. Okay, maksudnya macam mana pun ceritanya, pusing-pusing dia akan jadi macam itu je. Konsep dia masih lukis graf kemudian pantul. Sebab untuk graf tangent, disebabkan kita tak boleh nak kira apa-apa number pada koordinat ni, melainkan apa, ada melainkan eh, melainkan awak ambil nombor ni lebih detail. Contohnya antara kosong dengan pi per 2 ni ada nombor berapa tadi? Sini patutnya boleh ada nombor 30, ada nombor 60 kan. So kalau cikgu kira guna kalkulator, negatif 2 tangent 30. Cikgu akan dapat negatif. Negatif 1.15. So boleh tak cikgu plotkan nombor negatif ni? Dekat kertas graf. Awak rasa boleh tak nak plotkan nombor negatif? Agak susah kan, cuma awak tahu graf tu sebenarnya negatif. Dan macam ni, contoh cikgu ada tambah satu kolom kat sini, 30. Okay, so cikgu boleh tulis sini negatif. Patutnya tadi negatif 1.15, cikgu akan tulis dia positif sebab cikgu baca daripada persamaan modulus.
Okay, so apa cikgu buat? Cikgu akan, sebab graf ni tak ada number pada y-axis, cikgu hanya akan sini pi per 2 tadi 90, mungkin 30 tu kat sini 30. So kita lebih kurang positif kat sini. So kita pun buat graf dia. Kita dah tak perlulah pantul macam ni, ada putus-putus. Itu kalau awak mengambil lagi banyak value di antara. Okay, faham tak maksud cikgu? Kalau tangent ni sebabkan dia memang pada y-axis ni tak ada value. No amplitude. So awak boleh ambil apa-apa number in between. Contoh nak ambil 30, 60. Lepas tu jadual awak jadi bertambah panjang lah. Okay, boleh faham ya maksud cikgu? Boleh cikgu. Okay, cuba tengok satu kalau negatif dia dekat luar. Ada masalah tak kalau negatif dia dekat luar? Nombor 4. Y equal negative tangent X. Okay, kita dah tahu tadi graf ni tak ada ketinggian. So kita boleh buat terus axis. Okay, so tadi awak potong 4, 1, 2, 3, 4. Okay, so sekarang macam mana dengan graf ni? Kita tahu dia negatif tangent X. So graf ni mesti berasal pada tangent X. Tadi dia punya putus-putus mesti berada pada first ni. Aduh, saya nak buat. Kat sini eh, putus-putus dia tadi. Lepas tu dekat yang kedua ni. Okay, so dia sepatutnya tangent X. Tangent X patut graf awak adalah macam ini. Okay, so sekarang dia ada negatif. Macam mana dengan kes negatif yang kat luar tu? Negatif kan je. Kena yang semua kena ke bawah jawapan. Reflect. Negatif kan jawapan. Contoh jawapan yang positif mesti dinegatifkan. So dia akan jadi kat bawah. Kosong takkan negatif lah. So dia akan macam ni. Okay, jawapan yang positif. Graf yang jawapannya positif mesti negatifkan. Okay. Dan yang macam mana dengan kes yang negatif? Macam mana dengan yang negatif ni? Yang mana dia? Maintain. Maintain je dia. Oh ya yeah, ya yeah, maintain je. Okay, contoh cikgu ambil y sama dengan negatif tangent 30. So kalau cikgu nak tekan kalkulator, cikgu akan tekan tangent 30 dapat positif. Okay, y sama dengan negatif. Tadi kita dah kira dapat 0.5774. Okay, buka modulus masih lagi jadi negatif kan? Betul? Buka modulus jadi negatif. Okay, ini untuk graf yang positif. Ini awak faham tak maksud cikgu? Ini ada adalah untuk yang graf positif. Cuba kita ambil graf yang negatif. Kita cuba ganti. Contoh cikgu ambil y equal negatif tangent yang negatif ni kenapa kurang daripada 180. Contoh cikgu ambil 120. Okay, so cikgu pun kira tangent 120 kita akan dapat negatif 1.732. Y sama dengan negatif apa tadi? 1. Negatif 1.732.
Okay, modulus yang dibuka untuk 1.372 ni moduluskan dia jadi positif. So dia akan jadi y sama dengan negatif. Yang ni dah buka jadi positif. Okay, nampak tak? Dia masih kekal lagi jadi negatif. Okay, so jawapan akhir dia, benda yang berpunca daripada positif akan jadi negatif. Yang berpunca daripada negatif pun akan jadi positif. Boleh tak faham maksud dia? Faham. Ha, so bermaksud semua jawapan akan berakhir dengan negatif. So yang hijau tadi dah dipantul. So yang isunya sekarang kita punya yang colour. Okay. Yang inilah. Yang ini perlu tak dipantul ke atas tadi? Oh, ya. Yang negatif tadi? Tak payah sebab kita kata yang negatif pun akan berakhir dengan negatif. Okay, so graf kita yang sebenar yang atas ni boleh dipadam. Padam. Padam. Kalau menyebabkan paksi awak terpadam, awak kena buat baliklah paksi tu. Okay, dekat paksi Y ni tak ada nombor. Okay, itu je. Dulu untuk hari ni. Okey, channel soalan tak? Cikgu tak masuk lagi untuk garis lurus sebab nanti panjang cik cerita dia. Sekarang pukul 9. Kalau ikut habis 9 suku, cikgu akan bagi kuisis dalam grup . So awak ambil dalam 5 minit je kot kuisis tu. Sebab dia A, B, C, D je. Boleh kah? Tak susah. Boleh. Boleh tak? Boleh cik, boleh. Ya, kalau boleh, awak boleh link dulu. Okay, boleh left Google Meet. Nanti cik bagi link tu dekat tu . Okay. Okay, thank you teacher. Terima kasih join. Terima kasih teacher. Okay. Thank you teacher. Okay. Dah habis.